Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah SWT kerana diberikan kesempatan oleh Allah untuk kita hadir dalam majlis yang mulia ini, iaitu majlis pernikahan antara saudara Muhammad Khalid bin Muhammad dan saudari Nur Afiqah bin Rahim. Sama-sama lah kita berdoa kepada Allah, semoga kedua mempelai berjaya melayani bahtera hidup mereka dengan baik. Mudah-mudahan juga majlis kita diberkati oleh Allah SWT. Bismillahirrahmanirrahim. Zawwijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bi ma'rufin aw tasrihin bi ihsan. Saudara Muhammad Khalid bin Muhammad, saya nikahkan awak dengan Nur Atiqah binti Abdul Rahim dengan mas kahwin sebentuk cincin belian. Nur Atiqah binti Abdul Rahim dengan mas kahwin sebentuk cincin.